Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, saudara saudari gle, manakam. Kabare? Tuan-tuan dan puan yang saya hormati sekalian. Saya baru tadi di Bukit Melawati, kemudian singgah di sini sebelum datang untuk hadir ke pentas politik. Hari ini kita ada mesyuarat Jemaah Menteri. Perdana Menteri mengingatkan menteri-menteri semua ya mesti terlibat dalam kempen, jangan tinggalkan tugas hakiki kerja untuk rakyat, tapi jangan tinggalkan tugas hakiki politik juga, iaitu untuk bersama rakyat untuk melawan fitnah dan menangkis pertikaian-pertikaian daripada pertikaian nasional. Kita tak kata dia perikatan nasional. Saya sebut pertikaian nasional. Sebab tuan-tuan dan puan, realitinya tak kiralah apa juga kebaikan yang kita buat, tak kira apa jugalah kejayaan yang telah kita tempa, masalah yang kita selesaikan mesti dipertikai. Saya bagi contoh, baru-baru ni Perdana Menteri sewaktu Hari Peneroka beberapa hari yang lalu memberi penjelasan bahawa rupa-rupanya selama ini bila Tan Sri Muhyiddin dulu umumkan dia lupuskan hutang Felda, dia memang usaha untuk lupuskan tapi dia tak sign dokumen. Perkara ini penting sebab bapa pengumuman, kita semua kenal Tan Sri Muhyiddin ni sebagai bapa pengumuman. Ya, dia suka buat pengumuman. Dia tak suka kalau dia buat sidang media, dia tak suka ditanya soalan. Ya, dia tak suka ditanya soalan. Dia suka umum sahaja, hantar PDF, itu dah cukup. Tapi rupa-rupanya bila dia umum nak lupuskan hutang peneroka Felda, dia lupa nak sign dokumen. Bila Menteri Keuangan buka file, ini sahih ya. Perawinya sahih. Perawinya Datuk Seri Anwar Ibrahim, Menteri Keuangan, dia buka file, dia tengok, Allah tak sign. Maksudnya tak lengkap. Dia macam tuan-tuan puan-puan, ya. Katalah ya. Saya ada dokumen, ya. Saya umum tapi saya tak sign kan. Ya. Tak lengkaplah. Cakap nak beli rumah, kita dah masuk tapi tak sign kontrak. Jadi keadaannya itulah yang menimbulkan kesukaran bagi Felda. Saya nak cerita sikit bab Felda ni. Sini tak ada Felda kan? Tak ada kan? Tapi saya cerita sikit je. Saya ni anak Felda. Ayah saya dulu pengarah besar Felda. Jaga Felda daripada tahun 69 sampai dipencinkan tahun 2004. Satu je tempat kerja dia Felda. Jadi bila Datuk Seri Anwar menjelaskan rupa-rupanya Tan Sri Muhyiddin bapa pengumuman mengumumkan hutang Felda telah lupus tapi tak sign, Allah. Tapi apa yang Perdana Menteri buat? Dia sign. Dia umum. Itu pun nak dipertikai. Patutnya dia cakap, Tan Sri Muhyiddin cakap, alhamdulillah selesai. Yang saya mulakan telah diselesaikan. Bolehlah dia kata dia mulakan. Tapi masalah dia mula tapi terkendala separuh jalan. Tak lengkap. Ya. Jadi inilah kumpulan-kumpulan puak-puak orang-orang, apa juga yang kita buat ya mesti dipertikai. Saya bagi contoh kedua. Seorang lagi watak yang penting, watak yang besar dari pertikaian nasional, iaitu Sanusi. Siapa sini kenal siapa Sanusi? Sanusi. Kenal ya. Helmi kenal. Sanusi ni dia terlalu terkenal. Kadang-kadang kita juga Dato' Luqman yang bagi dia platform. Kan? Tapi saya haraplah wacana Sina yang berikutnya dalam pentas tu letak Sanusi, letak Datuk Luqman. Baru betul. Baru buku bertemu ruas. Baru terbakar Dewan. Ha? RTM kena buat, Allah nanti kan. Panas. Baru meletup ke tak? Baru rating naik. Sanusi dengan Datuk Luqman. Ataupun kalau nak letak betul-betul level, bukan level lah kan, tapi
Saya rasa Sanusi semalam dia datang ke Selayang. Datang ke Selayang, pertikai. Segala benda dia nak pertikai. Dia kata saya tak buat kerja lah. Dia kata saya marah lah, koyak lah, Ugut nak hantar radio car ke rumah siapa-siapa lah. Saya kena bagi penjelasan tuan-tuan dan puan-puan. Sebagai seorang menteri, Menteri Komunikasi dan Digital, adalah menjadi tanggungjawab saya untuk pastikan kita semua ikut undang-undang dalam negara kita. Termasuklah undang-undang berkaitan dengan penggunaan handphone, ya, aplikasi media sosial macam TikTok. Saya pasti semua ni, ramai di kalangan di sini ni, adik-adik ni, semua ni pandai guna TikTok kan? Semua ada guna TikTok tak? Semua dah menyorok dah. Betul lah tu. Tapi kalau kita guna media sosial tapi tak berhati-hati, tak berjaga-jaga, yang kita tulis tu mengguris hati orang bangsa lain, orang agama lain, kalau dia menyentuh, ya, mengejek, memperolok, memperlekeh institusi raja-raja Melayu, tak boleh. Jadi saya mesti bagi peringatan. Tapi yang berlaku, ada satu laman web, tuan-tuan puan-puan, ada satu laman web, ya, mereka petik cerita saya separuh jalan sahaja. Biasalah tu pertikaian dia. Dia semua nak pertikai, jadi tak cerita seluruh jalan cerita. Dia cuma cerita satu bahagian je. Dia tak dengar bab lain yang saya cakap sebab terlalu dia terlalu masuk akal, ya. Jadi dia tak terima, dia hanya ambil yang hujung-hujung je. Dan dia pertikaikan. Sanusi apa dia buat semalam? Dia pertikaikan, dia kata internet tempat dia berucap tu, dia kata Selangor ni masalah internet. Dia kata Menteri Komunikasi tak buat kerja. Dia mengejek saya, herdik saya, herdik ramai orang lah. Sanusi ni kerja dia herdik je. Kalau minta dia buat kerja menteri besar, saya pun tak pasti apa yang dia berjaya lakukan. Tuan-tuan perempuan tengok dekat Langkawi tu, dia kata ada pelaburan 40 bilion, dia dengan bangganya umumkan sampai ke hari ini, tak ada apa-apa dekat atas tanah tu, padang jarak, padang tukugu. Yang ada hanya pagar je. Saya pergi hari tu, saya tengok. Dia kata Widat Group 40 bilion nak masuk. Saya tengok kosong lagi. Itulah dia Sanusi. Cakap, sembang kencang, buat kerja, kurang. Tapi yang perlu kita tanya dengan Sanusi ni, sebab bila kita cakap dengan dia, fakta, kita bagi angka, kita tunjukkan prestasi di negeri Selangor, apa yang telah berlaku, dia tak boleh terima. Yang dia tahu hanya bergurau. Macam tu. Itu je lah dia tahu buat. Macam badut. Sanusi ni badut. Tapi ada dua perkara yang saya tak boleh terima langsung dengan apa yang Sanusi buat, terutama malam tadi. Dan saya nak ingatkan tuan-tuan, puan-puan semua, ya. Semua yang hadir di sini, termasuk abang-abang polis, semua yang hadir di sini, jangan sentuh isu 3R. Raja-raja dah titah. Perdana Menteri dah sebut, Ketua Polis Negara telah ingatkan. Tapi tuan-tuan, puan-puan, yang saya sangat kesal, malam tadi Sanusi perlekehkan Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor. Dia ejeknya. Itu tu biadab, itu tu derhaka. Itulah kualiti yang ada pada Perikatan Nasional. Jadi saya tak nak cakap lebih-lebih. Saya tak nak sebut lebih dari itu. Tapi setelah peringatan daripada Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja, daripada Perdana Menteri, daripada IGP, berani buat, berani hadap. Berani buat, berani cakap, berani hadap. Jangan ingat kita ni cakap saja. Saya tak boleh tahan bab ni. Sebab dia sembang seolah-olah dia tahu semua. Tak ada siapalah boleh pertikaikan dia, kan. Tapi saya kena tegur satu lagi perkara. Orang dah mula cakap, orang dah mula tanya, orang dah mula minta penjelasan daripada Sanusi. Macam mana rumah banglo tu besar sangat? Dia kata abang dia punya. Abang kerja offshore. Abang dia kerja berhempas pulas lawan dengan ikan U, dia kata. Ikan U ke ikan I ke banglo tu. Ya, jadi orang dah mula tanya. Banglo ni besar je.
Jadi saya malam ni nak ambil kesempatan bagi tahu tuan-tuan puan-puan, ada rakaman. Kalau pihak berkuasa nak siasat Sanusi pasal isu rumah ni, siasatlah. Kita tak halang. Sanusi pun penjelasan yang dia bagi pun tak ke mana, tak setakat itu je. Dia mesti sedia. Saya cabar Sanusi. Saya cabar di sini, di malam ini, ya pada malam ini di Tanjung Karang, saya cabar Sanusi. Isytihar harta kamu. Untuk makluman tuan-tuan puan-puan, saya dah isytihar dulu sebelum PRU. Saya dah isytihar. Malah pengisytiharan saya masih ada online lagi. Masih isytihar lagi. Boleh. Saya ada di Tanjung Karang, saya sebut. Saya ada jam Casio satu, jam kalkulator, telefon ada dua. Satu sini, satu dalam kereta. Ini iPhone baru. Ini saya ada kasut. Kasut ni saya beli dekat JPO, Johor Premium Outlet, bantu bangsa Johor. Tapi saya cabar Sanusi, ya, untuk isytihar harta. Kalau diberanilah. Kalau berani, alhamdulillah. Tapi isytihar harta mesti sedia untuk hadap dengan SPRM. Tak apalah, hadaplah. Kenapa saya sebut perkara ini tuan-tuan puan-puan? Integriti itu sangat penting. Tokoh itu sangat penting. Bukan hanya pandai sembang kencang. Kalau tak berjaya untuk selesaikan masalah rakyat. Tapi saya mengaku, sebagai Menteri Komunikasi, memang di kawasan kita hadapi macam-macam masalah. Di sini ada internet tak? Ada internet tak? Slow, ada internet. Tapi saya tengok saya ada 5G. Sini ada 5G. Tengok dekat Tanjung Karang ada. Ada tapi baik-baik saya cek. Sambil bercakap ni saya cek sikit macam mana internet. Kita boleh guna buat speed test. 5G. Sini ada 5G. Tak, saya letak sini dulu. Bila tengok dulu kelajuan. 5 ai ni saya tak menipu 700 Mbps. Gulang-gulang. 692 Mbps 5G. Ya, dekat Tanjung Karang. Sanusi malam tadi dia ejek saya. Dia ejek saya live. Ya. Dia kata Fahmi Fadil tak buat kerja, dia suka naik basikal dalam pejabat. Hai, Sanusi. Di Tanjung Karang di sini ni kelajuan 5G 692 Mbps. Pui kamu. Ini baru gear 1 tuan-tuan puan-puan. Kita belum lagi masuk ke fasa penamaan calon. Saya nak maklumkan kepada semua ya. Saya telah diarah untuk berkampung di negeri Selangor untuk bagi kekuatan kepada kawan-kawan. Pastikan UMNO Barisan Nasional dan Pakatan Harapan berjaya menang sebanyak mungkin semua kerusi yang kita pertandingkan pada PRU ke-15 ini. Jadi, kepada semua kawan-kawan, jangan risau, saya akan bersama. Tapi tugas hakiki kita, the job that we must do tuan-tuan puan-puan, ialah menjelang 12 hari bulan Ogos, kita keluar beramai-ramai dan kita undi calon BN dan Pakatan Harapan. Boleh atau tidak? Boleh. Sedia atau tidak? Sedia. Ni akak macam tak ready kak. Dah makan belum? Tadi saya nampak ada mi goreng. Dah makan dah? Baik. Tak cukup. Ni Pak Ya lah ni tak buat. Saya belanja. Tapi kita kena sedar tuan-tuan puan-puan. Kita kena ambil pengajaran. Jangan kita terjerumus dalam satu kancah, ke dalam satu kancah seperti apa yang berlaku dengan parti PAS yang telah tewas dalam Mahkamah Pilihan Raya dan mahkamah telah memutuskan bahawa kerusi Kuala Terengganu mesti dikosongkan sebab berlaku sogokan. Bukan sedekah ya. Bukan sedekah. Sogokan dalam pilihan raya. Jadi saya bagi peringatan kepada semua. Datuk Menteri Besar pun dah nak sampai. Caretaker Datuk Menteri Besar. Sepanjang pilihan raya negeri ini, sila berhati-hati.
Ya, kerana kita tak nak terpalit dengan apa-apa insiden ataupun kejadian ataupun tingkah laku ataupun aktiviti yang tak diingini. Tapi kita kena pastikan bahawa ini don permatang. Don permatang ini mesti kita kekalkan dan kita mesti berusaha untuk bentuk kerajaan perpaduan di negeri Selangor. Boleh atau tidak? Bolehkah? InsyaAllah. Jadi tuan-tuan dan puan, saya akan kembali lagi. Saya akan sentiasa berada bersama rakyat Selangor untuk pastikan kita berjaya membentuk kerajaan perpaduan menjelang 12 hari bulan Ogos nanti. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah.